Alright, welcome friends who join our webinar today. We will start very soon after these videos. This is a mainstreaming third sector events that we are hosting. We are hosted and we are in the campaign now. This is actually start with a connection and partnership because this is the first time that the government recognized to give the high respect to the third sector. We have a big roles to play. Make sure the 1st January next year we have a very robust action plan, participation of the third sector in promoting inclusive and sustainable development in our beloved country, Malaysia. The third sector incorporates a wide range of sub-areas like cooperatives, the NGO, the CSO sector, voluntary organizations, community-based groups, and so forth. So the 13th plan creates a vehicle that wasn't there before for the third sector. A document for ASEAN third sector economy players to use in order to mainstream social and solidarity economy. On the ground, you know better actually, but the government also need to take into account your expertise, but at the same time to put it into policy direction. It's about the absence of aligned policies. RMK 13 could bridge this gap, all this gap by providing recognition, financial incentives, and structures collaboration mechanism. So we are here in helping brands and business to move that needle and through different aspects. So from the secretariat point of view, we are going to document the ideas. After that, we might develop it as a roadmap. And capacity building for government agencies, managing and also working together with non-profit or NGOs and also as Islam. So you and I, we belong to the same generation. For the beneficiaries who didn't have any capital, where the established players in the third sector can actually give guidance to the smaller ones or those that are still progressing in their aspired social enterprise. Once we have greater visibility, sales will increase, beneficiaries will increase. Tied to this is data collection, because why? In order to tell a good story, you must have good materials and good data. Mainstream media, leveraging on the social media, leveraging on others. So the goal is really to give them job opportunities. There's difficulty getting funding from corporates, mismatch of CSOs and corporates in public sector. More awareness campaign about the needs in the society, where people who want to contribute will know, oh, there is something they can do. Energy Access Project has electrified more than 4,300 homes. Defined by purpose, whether it's measurable, social, environment, people. If we look at the third sector as an industry, that the government will invest money into it because it seems to be able to generate more income. Forward rather than depend on the grind. So this is what kind of a challenge. It's a legitimate space for the government and the development process for the next 5 years. How we can make an impact for the third sector. And I think that's amazing. And if government has given us that space, let's work hard to occupy that space. Thank you very much. And today we are honored to have Mr. Karo with us, a very, I would say, that experienced grassroots mobilizer. If you are in the programs that organized and leading, leading by Mr. Karo, you may actually utilize the chat box to introduce yourself. This is a conference that we hosted in October, and it's about mainstreaming the sector. I believe that many of you who are joining today are the leaders in the third sectors, and which is NGO, NPO, and helping the community.
So this is where we gather together and we want to learn how to professionally, macam mana kita nak melengkapi. Mr. Karu ada bagi tahu saya. Kalau banyak-banyak itu community leader kan, dia cakap bahasa Melayu, so saya pun kena change channel sikit supaya, sebab kita kalau buat itu community kerja, kita kena how to say, dekatkan community dengan language, dengan budaya yang community selalu guna. So webinar ini bagi itu maklumat sedikit. So nama saya Zoel, merupakan director dari My SDG Academy dan juga merupakan moderator hari ini. And I will go straight to the webinar today, and first of all, once again, I welcome all the participants who are here today. And kenapa kita ada webinar series ini? Sebenarnya setiap bulan kita pun ada satu siri webinar yang untuk social worker. Sebab social worker banyak yang social worker, pegawai worker yang kita bekerja sama. Okay. Mereka yang mendekati community. Kita ada banyak yang hati yang passionate kan, Mr. Karu, passionate to help the community. Tapi selain daripada passion, apa yang boleh mendorongkan kita teruskan? Sebab macam Mr. Karu pun lebih daripada 20 tahun mungkin mendekati community. Saya sendiri pun sudah 22 tahun di dalam pembangunan belia dan juga pembangunan community. Dia bukan setakat passion, tapi kita perlu adakan skill, kemahiran. Kita kena adakan network, kan? Kalau kita ada resource person, kita ada itu rangkaian sokongan kerja, kita akan skill up. Maka kita ada webinar siri ini untuk melengkapi community leaders, third sector leaders dengan skill dan kemahiran, dengan skill and also knowledge. So, apa yang My SDG Academy akan buat adalah selepas siri webinar, kita akan adakan offline program. Kalau tuan-tuan dan puan-puan yang dekati Klang Valley, kita akan jemput untuk offline program nanti. Ataupun kalau di zone dan regional lain, kami pun ada banyak program lagi. Dan itulah, so ini background sikit. Dan untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya jemput Mr. Karu, webinar yang akan datang, next webinar akan mengenai pembangunan orang asli. So kami ada pakar yang dari pembangunan orang asli, Mr. Onsen akan kongsikan. Okay, so without further ado, I would like to introduce our resource person of the day, Mr. Karu. So for me, Mr. Karu is someone that I feel very practical. Kalau you tengok dia di office pun, dia diam-diam dan dia jadi macam sokongan orang lain. Tapi I memang surprise, impressed dengan kerja dia. Sebab saya asyik-asyik tengok di WhatsApp group, ui, ada community program lagi. Ui, banyak ni. Dan setiap kali dia punya community program, banyak orang. Banyak orang maksudnya beratus-ratus. Now, of course, kalau Mr. Karu yang orang yang duduk di pejabat APPJM ini, dia tidak dapat menjalankan kalau tak ada community leader kan di community. Maka saya pun nak ambil kesempatan ini untuk belajar dari Mr. Karu. Macam mana dia bekerja sama dengan community leader, apa tips yang dia boleh bagi kami, dan juga untuk mengenali sikit tentang program Mr. Karu yang tengah buat, sebab mungkin ada banyak yang audience baru belum lagi tahu apa kerja yang Mr. Karu buat ini. So, Mr. Karu, bolehkah saya hand over the floor to you? Okay. Terima kasih Cik Zoel di atas jemputan untuk program hari ini ya. Okey, di webinar. Salam sejahtera, salam perpaduan dan salam kejiranan kepada semua yang mengikuti program webinar hari ini ya. Okey, terima kasih. Tajuk yang kita bincangkan hari ini yang diberikan kepada saya adalah memfokuskan kepada kerja sosial dan lokalisasi SDG, pemerkasaan komuniti setempat. Memang tepatlah dan kena pada saya kerana ini adalah kerja saya secara sukarela maupun secara tugas yang diamanahkan kepada saya dalam bidang kerja ialah.
sebagai pekerja sosial yang telah mulakan kerja sebagai pegawai pembangunan masyarakat bersama yang berbahagia Prof. Dr. Denison J. Surya, yang boleh katakan tu guru saya lah, yang memimpin saya dalam kerja sosial. Dan dengan izin Tuhan, hari ini saya masih terlibat dalam kerja-kerja sosial lah. Dalam 25 tahun saya terlibat dengan kerja-kerja sosial. Sekarang ni kita dapat lihat dengan kerja-kerja sosial yang melibatkan kepada SDG, Matlamat Pembangunan Lestari, yang kita dapat lihat. Okey, saya ingin mulakan tajuk saya hari ini, perbincangan kita mengenai program yang kita laksanakan di peringkat kejiranan, kerja sosial yang kita laksanakan untuk memperkasakan komuniti setempat, yang kita dapat lihatlah di sini. Bila kita katakan lokalisasi SDG di peringkat kejiranan, kita perlu tahu yang pertama adalah mengenai apakah SDG ini, di mana secara dengan ringkas saya rasa tuan-tuan dan puan-puan yang bersama saya juga jelas dan juga mengetahui apakah itu Matlamat Pembangunan Lestari ataupun SDG, Sustainable Development Goals, di mana kita ada 17 prinsip matlamat pembangunan lestari lah yang kita biasanya kita maaf ada sedikit gangguan slide saya. Okey. Di sini kita dapat lihat 17 prinsip ini, sebenarnya 17 prinsip matlamat pembangunan lestari ini kita amalkan di peringkat kejiranan lah, ataupun di peringkat akar umbi dalam melaksanakan kerja-kerja sosial kepada komuniti ataupun masyarakat di peringkat kejiranan ataupun di peringkat akar umbi. Tiada maksudnya di sini ia lebih berasaskan kepada konsep tiada sesiapa ketinggalan dalam proses arus pembangunan SDG bersama prinsip 17 prinsip amalan SDG ini. Okey, kalau kita lihat untuk kejiranan, walaupun kita fokuskan kepada SDG yang tertentu, iaitu bermula daripada SDG yang ke-11, Sustainable Cities and Communities, Responsive Consumption and Production, yang ke-13, Climate Action, yang ke-14, Life Below Water, yang ke-15, Life on Land, yang ke-16 yang cukup penting dalam amalan hidup kita, Peace, Justice dan Strong Institutions, di mana intervensi dasar sosial yang kita amalkan, kita perkenalkan kepada masyarakat setempat di kawasan kejiranan. Dan di sini juga bermaksud, di sini kita masih mengamalkan SDG yang pertama, kedua, ketiga, empat dan semua 17 SDG, yang mana keempat quality education. Semua ini memang terlibat berkaitan dengan pembangunan sosial di peringkat kawasan kejiranan. Maksudnya kita nak amalkan, kita nak perkenalkan, kita nak membangunkan masyarakat komuniti kejiranan dengan konsep 17 matlamat pembangunan lestari. Dan seterusnya kita dapat lihat, terus saya nak teruskan, apakah
program bagaimanakah saya telah terlibat dengan lokalisasikan SDG ini kepada masyarakat di peringkat akar umbi ataupun komuniti kejiranan. Di sini kita dapat lihat melalui kerja sosial yang dianjurkan oleh APPGM SDG, di mana ia adalah program kejiranan dan program kepimpinan yang kita anjurkan untuk masyarakat ataupun untuk komuniti di peringkat kejiranan. Okey, apakah sebelum kita teruskan, kita dapat lihat apakah itu SDG, kita perlu lihat apakah itu kejiranan. Mengapa kita sebutkan masyarakat kejiranan, komuniti kejiranan, peringkat akar umbi. Okey, di sini kita ada definisi untuk kejiranan yang kita maksudkan, yang kita sedang usahakan kerja-kerja sosial di peringkat kejiranan. Kejiranan bermaksudnya di sini adalah kawasan, adalah sesebuah kawasan pertempatan yang didiami oleh sekumpulan penduduk. Okey, sekumpulan penduduk yang mana terdapat berbagai jenis perumahan. Boleh dikatakan sama ada perumahan di kawasan bandar, di kawasan luar bandar, di kawasan sub-bandar, kawasan pendalaman, tak kira di mana saja mengikut keadaan geografi dan juga lokaliti lah, boleh kita katakan, di mana telah wujud satu kawasan perumahan yang didiami oleh sekumpulan penduduk. Okey, kita tak kira lagi apakah jenis penduduk, apakah mengikut kaum ataupun orang tempatan dan sebagainya lah. Kita kategorikan ia adalah tempat tinggal sekumpulan penduduk di suatu kawasan lah. Itu yang kita katakan sebagai kawasan kejiranan. Kalau kita lihat perumahan di sini, boleh kita katakan rumah flat. Kalau di kawasan bandar, rumah pangsa atau rumah bertingkat. Dulu kita ada rumah panjang, banyak rumah panjang. Sekarang pun kita adalah 1-2 rumah panjang di kawasan bandar. Kalau rumah panjang di Sabah dan Sarawak, kita dapat lihat dia adalah memang wujud dari awal. Di kawasan bandar, ia telah diwujudkan untuk sementara. Kita juga yang itu pun kita katakan sebagai sejenis kawasan perumahan, sejenis tempat kediaman yang boleh dikategorikan telah wujud dalam kategori kejiranan. Okey, kita dapat lihat taman perumahan, rumah teres, rumah tingkat, 2 tingkat, 3 tingkat dan sebagainya, bangunan yang tinggi. Kalau di kawasan luar bandar, kita dapat lihat perkampungan, kawasan kampung, rumah-rumah kampung, rumah-rumah di ladang yang boleh kita katakan sebagai rumah estate dan sebagainya. Juga kita dapat lihat pertempatan di kawasan, kalau ikut tradisi dan kewujudan perumahan di negara kita, kejiranan, kita dapat lihat juga wujud di kawasan bekas lombong, mengikut sektor ekonomi, sumber ekonomi yang telah wujud kepada penduduk tersebut. Kita dapat lihat itu adalah kawasan-kawasan perumahan yang jelas wujud, yang kita katakan sebagai kawasan kejiranan. Okey, yang jelas. Di sini kita melaksanakan program tertumpu, memfokuskan kepada kawasan kejiranan sajalah di peringkat akar umbi setakat ini, di mana yang dianjurkan oleh APPGM. Okey, program kejiranan dan kepimpinan PKK ini adalah program yang dianjurkan oleh APPGM dengan kerjasama Yayasan Hasanah dan Kementerian Kewangan melalui Dana Kelestarian Rakan Solusi, Inisiatif Intervensi Dasar. Ini adalah program inisiatif yang telah kita anjurkan kepada komuniti kejiranan.
Okey, kumpulan sasar kita adalah penduduk ataupun komuniti yang tinggal di kawasan kejiranan. Okey. Apakah program yang kita laksanakan setakat ini di peringkat kawasan kejiranan? Okey, sebelum saya bergerak kepada 5 program yang kita perkenalkan, saya juga nak tambah sedikitlah. Bagaimana kita telah kenal pasti kejiranan-kejiranan ini yang di kawasan luar bandar, di kawasan di seluruh Malaysia, maksudnya di Semenanjung dan juga di wilayah Sabah dan Sarawak. Okey, kita ada kejiranan di seluruh Malaysia. Lebih kurang 50 kawasan kejiranan yang kita telah pun usahakan, dan sekarang ni dah tambah jadi 52 yang dalam proses kita sign MOU dan sebagainya untuk menganjurkan program kejiranan. Okey, bagaimana kita dapat kenal pasti program-program kejiranan yang wujud ini. Di seluruh Malaysia kita ada begitu banyak kejiranan, begitu banyak kawasan perumahan, dan kita dapat kenal pasti melalui isu mapping yang telah dilaksanakan oleh APPGM SDG di peringkat kawasan parlimen. Dan kita telah kenal pasti, kita telah berkenalan dengan komuniti di peringkat akar umbi, dan kita juga telah mendapat membuat laporan, dan hasil laporan tersebut telah memberikan kita maklumat berkaitan dengan kejiranan-kejiranan tersebut, isu-isu yang terlibat di kawasan kejiranan tersebut, dan mengenai latar belakang jawatankuasa kejiranan ataupun kepimpinan yang wujud di kawasan kejiranan, supaya kita dapat turun ke kawasan kejiranan mereka dan melaksanakan program-program kejiranan. Di sini kita ada beberapa syarat dan kita panggilkan prosedur untuk melaksanakan program kejiranan, di mana kita telah memilih ke kawasan kejiranan tersebut yang mampu bekerjasama dengan APPGM SDG dan juga mengikuti latihan dan program kepada masyarakat setempat melalui kerja-kerja sosial. Yang pertama, kita nak kenal pasti kejiranan, dan lepas kita kenal pasti kejiranan ini, kita dapat melaksanakan program-program kejiranan, yang mana yang pertama, kita ada 5 program kejiranan yang kita telah perkenalkan, iaitu yang pertama adalah program kejiranan dan kepimpinan, iaitu kita dapat memperkasakan jawatan kuasa kepimpinan, jawatan kuasa kejiranan yang dapat memimpin komuniti setempat, yang dapat memberikan satu kepimpinan yang sistematik untuk melaksanakan program-program kejiranan, dan seterusnya dapat memberikan manfaat kepada semua penduduk dan juga kepada kejiranan tersebutlah. Okey, di mana contoh program yang kita anjurkan adalah program gotong royong. Ini adalah satu perkataan, ini adalah satu aktiviti dari zaman dahululah. Okey, masyarakat Malaysia yang berbilang kaum mengamalkan program gotong royong ini adalah sebagai satu aktiviti masyarakat. Kalau mereka bersatu, mereka nak berinteraksi dan sebagainya, atau melakukan sesuatu kerja di peringkat kejiranan, mereka melakukan ia secara konsep gotong royong, di mana mereka bekerjasama, mereka bergabung, mereka committed melakukan sesuatu kerja
dalam kumpulan dan secara satu hati dalam melaksanakan sebarang program atau aktiviti. Okey, majlis ramah mesra, ceramah agensi kerajaan, majlis berkenalan bersama pemimpin dan sebagainya, kita cuba laksanakan di kawasan kejiranan supaya penduduk setempat dapat berkenalan, dapat mengetahui apakah jawatan kuasa kejiranan, siapakah pemimpin mereka di kawasan setempat maupun di peringkat daerah, di peringkat ADUN dan di peringkat parlimen dan sebagainya, supaya penduduk setempat dapat mengenali dan beramah mesra, dapat mempereratkan hubungan silaturahim mereka bersama pemimpin mereka. Itu adalah program yang pertama. Kita nak memperkasakan kepimpinan di peringkat kejiranan. Yang kedua, kita menganjurkan program pembangunan keluarga. Kerana kita rasa program keluarga adalah program yang asas yang cukup penting untuk kita membangunkan, memajukan masyarakat di peringkat komuniti kejiranan. Kerana keluarga yang bahagia yang dapat memberikan individu, ahli masyarakat, ahli keluarga yang berkualiti dari segi dalam semua, boleh kita katakan dalam semua bidang. Okey, segala amalan dari segi agama, kerohanian, dari segi amalan kerja-kerja sosial, segala amalan yang baik ini datang daripada keluarga. Maka institusi keluarga ini adalah cukup penting. Kita memberikan keutamaan kalau keluarga yang baik di kawasan kejiranan, ia boleh menghasilkan ahli-ahli masyarakat ataupun komuniti yang berkualiti, yang mengamalkan amalan yang cukup baik, komuniti yang harmoni di peringkat kejiranan. Kalau di peringkat kejiranan kita dapat lihat ia adalah harmoni dan yang terbaik, maka ia akan menjadi akan berkembang di peringkat daerah dan seterusnya di peringkat negeri dan juga negara. Maka kita ingin mengamalkan program keluarga, pembentukan keluarga bahagia, insan yang mulia daripada keluarga bahagia. Maka aktiviti pemeriksaan kesihatan yang memberikan keutamaan kepada warga emas, yang memberikan keutamaan kepada kanak-kanak, semua ahli keluarga. Okey, menganjurkan aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan keluarga, ceramah kerohanian, ceramah yang berkaitan dengan pembentukan keluarga bahagia diutamakan di sini. Okey, yang ketiga, kita memberikan tumpuan kepada program pembangunan kanak-kanak dan juga pembangunan belia. Kerana masa depan negara bergantung kepada generasi muda yang akan datang, yang akan memimpin negara kita, yang akan mengambil alih semua peranan dan juga tugas yang kita sedang melaksanakan hari ini. Kita nak masyarakat kita, bakal masyarakat kita ini adalah satu masyarakat yang benar-benar berkualiti dan berjaya dalam semua bidang dan juga dapat menempuhi sebarang cabaran yang kita hadapi. Maka pembangunan kanak-kanak ini akan memberikan tumpuan kepada pendidikan kanak-kanak, pengamalan amalan-amalan yang mulia, amalan-amalan yang baik, mengikut prinsip rukun negara, prinsip-prinsip SDG dan sebagainya lah. Dan kepada belia juga kita akan memberikan tumpuan kepada pendidikan lanjut dan juga pendidikan kemahiran dan sebagainya, bukan setakat mereka dapat meneruskan di peringkat universiti dan sebagainya lah. Mereka sepatutnya menggunakan ruang masa mereka, peluang masa mereka ketika belia sebagai seorang yang dapat memberikan sumbangan kepada keluarga, kepada diri mereka, kepada bangsa dan negara kita yang sedang membentuk sebagai sebuah negara yang maju. Okey,
Ini yang objektif kita, di mana kita hendak belia kita untuk Maaf, Mr. Karu. Saya termute, mungkin kena unmute balik dari Mr. Karu saya. Mr. Karu? Ya, kamu coba unmute kan? Tadi okey, cuba. Okey, terima kasih. Boleh. Terima kasih. Okey, bengkel pemerkasaan yang keempat adalah aktiviti bengkel pemerkasaan program kejiranan melalui intervensi dasar. Okey, yang ini adalah pendidikan hak warga negara. Kita memberikan pengetahuan mengenai apakah hak sebagai warga negara. Okey, di negara kita Malaysia yang berdaulat, dan kita juga adalah rakyat yang berdaulat, rakyat yang mempunyai hak-hak, di mana apakah hak yang kita perlu praktikkan, yang boleh kita amalkan, yang boleh kita mohon, yang boleh kita minta kalau mereka tidak memberikan dan sebagainya lah. Kalau ada pihak yang menafikan dan sebagainya, kita hendak tahu apakah hak kita. Kita nak perkenalkan kepada semua pemimpin-pemimpin tempatan kita, dan juga melalui pemimpin kawasan setempat, kita nak perkenalkan kepada kita nak memimpin, kita nak menyalurkan maklumat mengenai hak warga negara ini yang cukup penting kepada semua komuniti kejiranan, supaya mereka dapat amalkan, supaya mereka dapat tahu apakah hak mereka sebenarnya. Dan yang kelima pula adalah aktiviti yang berkaitan dengan hak warga negara juga, pendidikan hak warga negara, iaitu bengkel pemerkasaan program kejiranan melalui intervensi dasar rancangan Malaysia ke-13, 13 Malaysian Plan untuk tahun yang diperkenalkan dari tahun 2026 hingga 2030. Untuk 5 tahun, di mana kita akan menggunakan RMK ke-13 sebagai panduan untuk melaksanakan segala dasar-dasar sosial dan pencapaian sosioekonomi rakyat Malaysia. Maka kita nak memberikan mereka pengetahuan yang mendalam bagaimana, apakah itu RMK ke-13, apakah peluang dan ruang yang telah disediakan kepada komuniti, khasnya kepada komuniti di peringkat kejiranan. Okey, apakah hak yang mereka ada, dan bagaimanakah dasar kerajaan melalui RMK ke-13 dapat membantu menaikkan taraf hidup mereka dari segi sosioekonomi dan sebagainya. Bukan saja setakat individu ataupun keluarga, ia juga melibatkan keseluruhan komuniti ataupun kejiranan dari segi pembangunan infrastruktur di kawasan kejiranan mereka ataupun di kejiranan mereka dan sebagainya lah. Maksudnya di sini mereka dapat menggunakan dasar dan peruntukan-peruntukan yang disediakan untuk membangunkan kawasan kejiranan mereka, persekitaran perumahan mereka, supaya ia menjadi kawasan kejiranan yang aman dan damai, kawasan kejiranan yang selamat, kawasan kejiranan yang cukup suasana yang baik, aman, menyaman dari segi persekitaran, udara yang bersih dan sebagainya, untuk kita sediakan untuk keseluruhan kawasan kejiranan, bukan setakat individu saja, ia juga untuk membangunkan dan sebagainya. Maka di sini dalam 5 aktiviti ini kita dapat lihat bahawa ia dapat menyediakan berbagai peluang kepada individu yang tinggal di kawasan kejiranan untuk mengamalkan, untuk mempraktikkan berbagai amalan yang berasaskan kepada SDG.
Tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya juga ingin jelaskan program kejiranan dan kepimpinan adalah program untuk memperkasakan komuniti setempat dengan menggunakan sumber-sumber yang sedia ada. Okey, maksudnya di sini kita menggunakan sumber yang sedia ada di kawasan kejiranan itu sendiri. Okey. Okey, saya di sini nak mengatakan bahawa banyak juga cabaran yang kita dapat lihat ketika kita nak usahakan kerja sosial di peringkat kejiranan. Di antaranya ialah cabaran pembentukan jawatankuasa kejiranan, iaitu kepimpinan yang saya katakan tadi, di mana kepimpinannya adalah tidak begitu nak katakan tersusun ataupun organised dan sebagainya, oleh kerana perbezaan ideologi politik, budaya dan agama dan sebagainya lah. Okey. Yang kedua, kita dapat lihat kekurangan kemahiran pengurusan dalam merancang dan melaksanakan program untuk komuniti. Ini menyediakan proposal untuk program kita pun, kita memang ada kalanya kita susah untuk terima proposal yang baik. Mereka tidak tahu bagaimana untuk menyediakan proposal, bagaimana menggunakan sistem online digital dan sebagainya. Tiada kemahiran digital dan sebagainya yang menyukarkan untuk kita ni. Dan seterusnya kita dapat lihat kekurangan kemudahan prasarana. Ini cukup penting untuk kita melaksanakan program. Keadaan infrastruktur yang kekurangan, boleh kita katakan di kebanyakan kawasan kejiranan, khasnya di kawasan luar bandar dan juga di kawasan pendalaman, di mana kita terpaksa mengeluarkan kos yang agak tinggi lah untuk melaksanakan program dan sebagainya. Perbelanjaan juga agak meningkat. Dan ada juga cabaran, ada kalanya kita ada cabaran bencana alam dan juga isu cuaca. Yang ini adalah satu isu yang cukup penting, di mana dalam 17 SDG juga kita ada berkaitan dengan amalan cuaca dan sebagainya, persekitaran alam sekitar dan sebagainya yang perlu kita jaga. Walaupun kita dapat jaga, ada kalanya kita terpaksa berhadapan dengan masalah-masalah bencana alam yang mana kita tidak dapat meneruskan program kejiranan kita di peringkat kejiranan. Okey, apakah hasil dan impact program kejiranan ini? Yang pertama, kita dapat lihat membentuk 46 jawatankuasa kejiranan seluruh negara. Jawatankuasa kejiranan yang melaksanakan program kejiranan, kita sudah pun membentuk 46 dan 7 lagi 6 lagi dalam proses lah. Bukan dalam proses, kita dah sign MOU, kita dah kenal pasti dan sebagainya. Kita ada 920 pemimpin kejiranan yang terlibat bersama kita dalam latihan pengurusan, latihan kepimpinan dan sebagainya, di mana mereka telah terlibat dan mereka sedang terlibat kerja-kerja dalam, mereka sudah pun mula melaksanakan kerja-kerja di peringkat kejiranan, kerja-kerja pengurusan. Okey, 414 program kejiranan dengan 5 tema kejiranan. Yang saya katakan tadi, 5 program tu 414 program telah kita berjaya laksanakan di kawasan kejiranan yang melibatkan 35,000 komuniti kejiranan peringkat akar umbi. Okey, ini adalah yang kita katakan sebagai hasil yang kita terima. Yang kita dapat lihat secara terperinci, hasil keseluruhannya adalah peningkatan penyertaan komuniti dalam semua program kejiranan di kawasan setempat. Okey. Yang kedua, kita dapat lihat kerjasama komuniti semakin kukuh dan berjaya memperkasa komuniti ke arah pembangunan lestari. Okey, kerjasama komuniti di antara komuniti itu. Mr. Karno, mungkin 1 minit kita boleh summarisekan.
Ya, saya sudah pun di penghujung ni slide saya. Okey, perpaduan antara kaum dipertingkatkan berasaskan kepada prinsip rukun negara dan SDG. Yang ini kita dapat lihat satu hasil yang cukup baiklah di peringkat kejiranan. Impak yang begitu tinggi di mana kita dapat menyatu padukan penduduk komuniti berbilang kaum di peringkat kejiranan supaya bersatu. Hubungan komuniti kejiranan lebih erat dengan agensi-agensi kerajaan. Kemahiran kepimpinan komuniti meningkat dengan semangat daya tahan. Peningkatan kapasiti pemimpin kejiranan sebagai pemantau rancangan Malaysia ke-13 di mana melalui program pengamalan ke-4 dan 5 tadi iaitu intervensi dasar, pendidikan hak warga negara dan rancangan Malaysia ke-3, kita berjaya mewujudkan penggerak masyarakat di peringkat kejiranan di mana peningkatan kapasiti pemimpin kejiranan sebagai pemantau program-program rancangan kejiranan. Ini adalah hasil yang boleh kita katakan sebagai penutup. Just one word I want to mention here. Matlamat kita, objektif kita bukan sekadar menganjurkan program kejiranan kepada komuniti kejiranan sebagai program-program tradisi saja. Kita nak memperkasakan masyarakat setempat supaya mereka menjadi memberikan impak di peringkat dasar, pembentukan dasar negara, pembentukan polisi di peringkat daerah, polisi di peringkat negeri dan sebagainya, dan juga memainkan peranan dalam melaksanakan dasar tersebut kerana dasar tersebut adalah untuk kepentingan mereka sendiri dan menjayakan negara kita. Terima kasih. Terima kasih Mr. Karu. Saya boleh merasai semangat anda. Ya, Macam terima kasih. kempen sudah. Okey, sebab kan hari ini kita hari Jumaat, so kita ada Jumaat, sembahyang Jumaat, dan saya memang nak ambil kesempatan ini, ada 5 minit, 10 minit lagi untuk sesi soal tanya. Sebab memang impress lah tengok orang is clapping. Mungkin Mr. Karu, if you could off the share screen, and I would like to really acknowledge the effort of Mr. Karu. Could you imagine mobilizing 35,000 of community residents, work with over 400 of pemimpin or 900 of the pemimpin, and is one man. Mr. Karu not even have an assistant assisting him. That is the reason why I invite him to come and share. Okay, so dan saya memang sentuh hati sebab Mr. Karu. Tadi saya jemputkan untuk mengenalikan diri sendiri. Saya tengok checkbox. Ada banyak yang sedang mengenalikan diri sendiri dan mereka community leaders. I think it's from your network. Ada yang Miri, ada Langkawi, ada yang dari Sabah. It's impressive. Okay, so kawan-kawan, tuan-tuan dan puan-puan, kalau setiap kali kan Mr. Karu banyak tanya soalan kepada kamu, dan sekarang lah masalah kalau kamu ada soalan nak tanya Mr. Karu, kamu boleh letak di checkbox. Okay, saya mulakan persoalan dulu dan kita ada lebih kurang 5 minit untuk sesi soal ini. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa persoalan boleh letak di checkbox. So Mr. Karu, saya nak tahu sepanjang masa ini memang ada banyak cabaran dari alam sekitar, cabaran daripada kesentukan peruntukan ataupun sumber. Tapi apa yang kamu paling enjoy dan memuaskan supaya kamu terus nak usahakan ini? Ya, terima kasih Cik Zoel for your question. Okay, yang menarik saya sebenarnya adalah impak program kita. Yang pertama, di mana kita dapat lihat penyertaan komuniti. Ada kalanya kita buat program, kita boleh anjurkan apa jua program, tetapi kalau tak ada penglibatan komuniti, pemahaman komuniti mengenai program kita, objektif program kita dan sebagainya, mereka tidak akan hadir. Dan kita tidak akan berjaya dalam pelaksanaan sebarang
program kepada penduduk setempat. Di sini selepas kita menganjurkan program yang pertama iaitu program kejiranan dan kepimpinan di mana kita mengadakan program gotong royong dan sebagainya membersihkan kawasan persekitaran. Kita dapat lihat semangat yang begitu tinggi di kalangan penduduk setempat di mana saya rasa saya dapat merasai keadaan mereka di mana mereka tidak diberi peluang untuk mereka bersatu, beramah mesra, untuk mereka bekerjasama. Walaupun jiran mereka tak kenal. Mereka cuma setakat pandang saja. Hello, good morning. Sekurang-kurangnya itu sajalah. Tapi bila mereka menganjurkan program gotong royong bersama pemimpin, jawatan kuasa kejiranan, so mereka dapat tahu mereka telah meluahkan perasaan kasih dan sayang yang memang ada pada mereka secara nak kata apalah, seluruh rakyat Malaysia ni kita mengamalkan prinsip rukun negara, yang prinsip yang menjadi asas, yang 5 prinsip dan sebagainya, kepercayaan pada Tuhan, kesetiaan pada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan, undang-undang, kesopanan dan kesusilaan ini menjadi mereka cuba meluahkan, mereka cuba mengamalkan. Sebelum ni mereka tak ada ruang, tapi kita kena belanja sedikitlah. That means kita kena ambil inisiatif untuk menganjurkan program ini, dan seterusnya yang 4 program selepas program yang pertama mereka berjaya menganjurkan. Mereka dapat lebih ramai penyertaan penduduk setempat yang berbilang kaum. That's one. Another thing saya nak katakan di sini juga melibatkan semua peringkat umur. Di sini kita berikan tumpuan kepada also warga emas, the senior citizens, because sometimes here we have seen that ada kejiranan yang kita dapat tahu melalui laporan kita, melalui penganjuran program kita, di mana mereka berpotensi untuk berhadapan dengan penyakit mental health. Okay? Kerana mereka tinggal di rumah seorang saja. Mereka ada duit, mereka ada handphone dan sebagainya, tapi tak ada kasih dan sayang, tak ada interaksi bersama masyarakat dan sebagainya. Selepas kita menganjurkan beberapa program kejiranan, hari keluarga, mereka keluar, mereka berkenalan dengan jawatan kuasa kejiranan, mereka terlibat dengan program-program seperti kebun komuniti yang dianjurkan dan sebagainya lah. So kita menggalakkan semua orang. Ini yang buat saya gembira, buat saya menarik, dan untuk teruskan dengan saya berjuang untuk komuniti kejiranan. Terima kasih, Yeah, Mr. terima kasih. Karul. Memang, Yeah. memang inspiring. Okay, we will go for our last questions, dan selepas ini kita ambil satu gambar bersama-sama, dan di sini saya pun nak acknowledge Dr. Teo yang merupakan Presiden Malaysia Association of Social Worker yang bersama kita di sini. So, Mr. Karul, yang soalan yang terakhir dan selepas soalan jawapan daripada Mr. Karul, saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan boleh bersama-sama dengan Mr. Karul yang untuk ambil satu gambar bersama. So, Mr. Karul, di checkbox ini ada 2 jenis soalan. Satu is tanyakan adakah program akan diteruskan. Tapi ini saya boleh jawab, ini bergantung kepada bajet jugalah. Dan untuk dengan pengalaman Mr. Karul. Satu adalah untuk mendapatkan partisipan. Okay, untuk mendapatkan partisipan soalan daripada Irene dan juga soalan daripada Heidi yang tentang mendapatkan volunteers. Apa cadangan anda untuk supaya kalau pemimpin-pemimpin kita nak buat program di PPR, di community, tapi mereka ada cabaran untuk mendapatkan peserta dan juga volunteer? Ya, memang ia menjadi satu cabaran yang utama, seperti mana yang saya katakan tadi. Di sini kita perlu lihat apakah bagaimanakah jawatan kuasa kejiranan kita dapat
bersaudara ataupun berkomunikasi dengan penduduk setempat. Yang pertama, mereka perlu menjelaskan apakah kedudukan mereka. Di sini APPGM SDG menganjurkan program ini adalah sebagai program umum untuk masyarakat. Agenda kita, objektif kita adalah untuk pembangunan sosial demi kepentingan masyarakat setempat. Kita bukan mewakili mana-mana parti politik. Kita APPGM SDG adalah bipartisan. So kita nak jelaskan kedudukan kita dengan jelas. Because it's very sensitive yang saya terangkan tadi, yang cabaran kita, salah satu cabaran kita, mereka mempunyai ideologi yang berbeza, ideologi politik yang berbeza, budaya yang berbeza, agama yang berbeza dan sebagainya. Walaupun mereka berbilang kaum, mereka mempunyai ideologi yang berbeza. Walaupun mereka bersatu di satu kawasan kejiranan, tapi pemahaman mereka di antara mereka mengikut ideologi mereka adalah berbeza. Di sini kita perlu terangkan kepada mereka, ini adalah untuk kepentingan kejiranan kita, untuk pembangunan kejiranan kita, untuk pembangunan keluarga kita yang tinggal di kawasan kejiranan. Okey, konsep ini perlu diperjelaskan kepada mereka dan juga kepada jawatan kuasa kejiranan perlu mengambil inisiatif untuk terangkan kepada penduduk setempat dengan jelas. Kita menganjurkan ini adalah untuk kepentingan kejiranan kita, bukan untuk kepentingan mana-mana individu ataupun mana-mana pertubuhan ataupun parti politik dan sebagainya. Tanpa kira ideologi politik, kita akan menganjurkan program ini. Ini adalah salah satu cara. Of course, untuk menarik mereka mengikut umur dan sebagainya for the pemuda, belia, pelajar, kita perlu anjurkan aktiviti yang seronok, yang menggalakkan mereka. Like aktiviti sukan, aktiviti yang berasaskan kepada digital. Nowadays they come for the ceramah, they want to participate dengan menggunakan apa? Kita punya Google Interaction and so on lah. So mereka nak pertandingan yang unik, yang gunakan digital dan sebagainya untuk menggalakkan ni. Tapi untuk warga mas, how you want to invite the warga mas? Kita nak warga mas, kita nak orang dewasa, semua kumpulan. Kita sediakanlah sedikit lucky draw. So all kita punya pemimpin kejiranan, mereka sediakan cabutan bertuah. They must be there. So for even warga mas, if they get the hadiah of 1 cup, small cup, it is a very big meaning, you know, for them. So it is giving them a very big meaning lah, bos. Okay, Yeah. thank you, Mr. Carol. Yeah. It's very Ini practical, adalah kan? Kalau kita tak bawa agenda sendiri pun, community akan lebih besar hati untuk terimakan kita. Yeah. Yang pertama. Yang kedua, be practical. Kalau orang muda, bagilah gamification sikit, bagilah yang digital, yang lebih seronok. Kalau orang tua, you bagilah apa yang mereka minat. Yeah. Terima kasih Mr. Karul. There is a lot to learn from you dan terima kasih semua kawan-kawan yang bersama dengan kita, sahabat-sahabat yang bersama dengan kita hari ini. Dan ini merupakan satu community yang teruskan untuk, I would say that, belajar untuk menjadi seorang pemimpin community yang lebih cekap dan juga lebih lengkapi dengan ilmu, dengan skill yang diperlukan. So kalau sahabat-sahabat yang minat untuk teruskan perjalanan belajar ini bersama dengan My SDG Academy, dialu-alukan untuk menyertai WhatsApp group ini, dan kalau ada sebarang capacity building webinar yang berkaitan, kami akan kongsi di dalam WhatsApp group ini. So it's only admin can post, maka kamu tak dapat selama bagi setiap hari. So jangan bimbang. Dan we will have more capacity building, and the next webinar we have about orang asli. So how to serve the orang asli and orang asal community.
All right, so thank you very much. I need to control the time because today is the Friday. Yes. So let's take a group photo together. All right. Yeah. So kita ambil satu gambar bersama-sama. So terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. So kita ambil satu gambar bersama dan Sean akan tolong kita. So there are two Saya pages. nampak. Oi, Puan Rama pun ada di sini. Puan Rama merupakan ED APPGM, Executive Director APPGM. Okay. Okay, everyone. 2, 3. Hold on, got 2 pages. Okay, hang on. Satu lagi. Page 2. 1, 2, 3. Let me see. Okay, wah, Okay. Kak Selina, saya nampak gemuk. Alina. Terima kasih, jumpa lagi. Terima kasih. Memang sangat semangat. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih Dr. Teo. Yeah. Terima kasih Thank you. semua. Thank you. Ya, Okay. Bye-bye. Okay. Boleh pada ambil je. semua ya, pemimpin kejiranan, terima kasih. Ucapkan Thank you, Mr. Karu. Very Thank you. wonderful. Thank you. Bye-bye.